orang yang ni artis-artis ni termasuk saya tegur yang artis yang masuk dekat dalam mahkamah nak bercerai apa semua kan lagi satu kamu memburukkan suami tak boleh sebab Betul. selagi mana belum dimuktamadkan perceraian dia masih lagi suami kamu jangan kamu mengaibkan dia jangan memburukkan dia kalau kita nak cerita cerita dekat dalam mahkamah saja cerita dekat unit ruling cara boleh cerita dekat kaunsel kaunselor boleh cerita tapi tak boleh cerita secara terbuka tak boleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka bencana dan balas serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video mengaji bersama Ustadz Syamsul Debat lagi guys ya. Di sini banyak uh, daripada kawan-kawan sekalian untuk menyarankan saya menonton video ini ya, teman-teman. Yaitu buka aib suami selepas cerai. Ya kadang kita itu apa ya guys ya uh, saking bencinya dulunya cinta jadi benci akhirnya mengungkap hal-hal yang tidak apa namanya tidak baik daripada pasangan kita. Nah, seperti itu ya guys ya. Kita akan belajar bersama Ustaz Samsul debat, apa yang harus kita lakukan dan semoga ya video ini menjadi tambahan wawasan dan pengetahuan bagi kita semua sehingga keimanan dan ketakwaan kita bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tanpa berlama-lama guys, langsung saja kita play videonya. Let's go. jaga maruah diri, jaga maruah, jaga maruah suami. Kalau orang kutuk suami kita jangan kita sama tambah-tambah lagi. Jangan. Tengok laki kau macam malas je. Ya. Tak buat kerja apa pun aku tengok. Eh tak adalah kak, sebenarnya suami saya banyak buat kerja part time. Dia belum dapat kerja tetap lagi. Malam-malam memang dia kerja. Akak doa lah mudah-mudahan dia dapat kerja tetap. Macam tu. Dia sama naik kau dengan orang tu. Tengok laki kau macam tak kerja. Memang nyusah kau orang mati lagi baik jantan. jantan, jantan, jantan. Macam tu kan. Jangan. Eh? Mentang-mentang kau dah ada jawatan dalam amanah itiak siap pakai baju batik warna oh, hijau. Contoh ha, contohlah kan, contoh contohlah kan. Ha, jangan macam tu. Kau kena jaga suami kita macam mana sekalipun. Termasuk ni bukan cerita pasal orang yang yang bergaduh je. Termasuk juga orang ni, orang yang ni artis-artis ni termasuk saya tegur yang artis yang masuk dekat dalam mahkamah nak bercerai apa semua kan. Kadang, -kadang bila wartawan tanya, apa perkara mengangkis sekarang ya macam mana ya macam mana wah kan sekarang banyak sangat artis bercerai-cerai ni kan betul dia jawab dia kalau boleh dia kena cover dia kena cakap saya ajar dia jawab macam ni terima kasih pada semua wartawan atas sokongan dan doa diberikan minta tolong doakan terbaik yang buat masa ni tu je komen saya terima kasih assalamualaikum dah belah tak tak tapi tapi jelah ah Betul. ini tak kau boleh nak melakukan perasaan kat situ kan macam mana keadaan itulah saya tak tahu apa lagi yang lelaki ini nak. Sedih hangak. <tuh> Allahuakbar. <tuh> tak perlu. Lagi satu kamu memburukkan suami tak boleh. Sebab Betul. selagi mana belum dimutamatkan perceraian, dia masih lagi suami kamu. Jangan kamu mengaibkan dia, jangan memburukkan dia. Kalau kita nak cerita cerita dekat dalam mahkamah saja. Cerita dekat unit runding cara boleh cerita. Dekat kaunselor, kaunselor boleh cerita. Tapi tak boleh cerita secara terbuka. Tak boleh. Ya, yeah? tu jaga maruah diri, jaga maruah suami. Tak suami kau malam tadi aku dengar bising-bising tu bunyi apa? Eh tak ada kak, mana ada. Kau cakap betul-betul bunyi apa malam tadi cakap. Memang ada jiran yang busy body macam tu. Biasalah suami saya tidur memang bising sikit. Ha. dia tidur ceramah. tidur pun ceramah lagi. Kan ada suami tidur bucap lagi. Ah maklumlah kan? Macam Tuan Zack kan pernah tak isteri cakap masa tidur berucap lagi ada tak? Tak ada. Eh? Oh, tak ada. Dia ini saya merasmikan. Dia kata, oh, apa hal pula dah nak tidur. <tindian> rupanya saya masa pergi dekat Camp Penrison, dekat Kucing. Camp Penrison di Kucing, Sarawak. Dia kata, rupanya lelaki ni kalau tidur memang macam <tindian> tu. Kadang-kadang ada lelaki dia tidur, dia mimpi berada da dalam dunia safari. Dia menjelma jadi singa ataupun harimau. <tindian> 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 Lepas tu dia mulalah kejar binatang-binatang yang ada. Lepas <tindian> Oh. Dapat seko. Dapat seko. Kena dia panggil singa-singa rimau -singa lain. Ah, dia panggil yang lain. Ah, macam tu lah. Tak, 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 macam tu lah. <laughs> Jadi kalau kita dengar bunyi-bunyi yang pelik-pelik tu cakap, Ya Allah, teruk betul pengembaraannya malam ni. Macam tu lah. <laughs> Jadi apakah prasyarat nak diri untuk menjadi dari syurga? Kita lihat bagaimana Allah menggambarkan wanita penghuni syurga dalam surah Ar-Rahman ayat 70 hingga 78 yang bermaksud dalam kedua-dua syurga itu juga terdapat bidadari-bidadari yang baik akhlaknya lagi cantik parasnya. Ha. Maka yang mana satu di antara nikmat Tuhan kamu yang kamu nak dustakan? Babi ayyala ha. ala atukazziban. Yaitu bidadari-bidadari yang hanya tinggal tetap di tempat tinggal masing-masing. Maka yang mana satu nikmat Tuhan kamu nak kamu dustakan? Bidadari-bidadari itu tidak pernah disentuh sebelum mereka oleh manusia dan tidak juga oleh jin. Maka mana satu di antara nikmat Tuhan kamu hendak kamu dustakan. Penduduk syurga itu bersenang-senang di dalamnya dengan berbaring di atas bantal-bantal dan cara-cara yang hijau warnanya serta pemaidani pemaidani yang sangat indah. Maha suci lah nama Tuhanmu yang punya kebesaran dan kemuliaan. Jadi Allah cipta kami dah dari ini sempurna. Terus sebab kita ni nak jadi nak masuk jadi wanita ada mak syurga kena jaga diri kita baik-baik. Tempat terbaik bagi seorang wanita adalah di rumah ataupun tempat yang ditentukan oleh suami. Jangan petikaikan bila suami kata no. Tolonglah bang, saya nak pergi camah AIM tu. Dekat Wisma Kastam. custom. What's the? Oh. What's oh. the. Dia kata, What's Wah, the? Dia, tak nak habiskan. Kenapa tak boleh? Salah ke saya? Salah ke? Saya dengar camah je kot. Kalau suami tak izinkan, jangan datang. Itu je. Ha, oh. berapa ramai yang tak datang ni? Tempat kosong ni. Semua yang suami tak izin. Itu <laughs> Kan? Kau kan. orang tak nak penuhkan tempat duduk tu kan? Nah, suami tak izin. Kena dapat keizinan suami. Dapatkan. Uh, ada setengah suami, ada setengah suami kena dapat kezenan isteri untuk datang. Ha, yang itu ah. pula cerita dia. Dia bukan takutkan isteri tapi isterinya menakutkan. Ha macam tu. Jadi taat perintah suami pun satu kriteria, taat perintah suami. Suami kata ya, ya. Suami kata tak, tak. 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 Tapi itu sebab saya pernah sentuh dekat dalam ceramah saya tentang nafkah. Ah. Tentang nafakah, kan tentang nafkah kan. Kalau kita tengok Nabi pesan seperti mana kamu punya hak atas isteri kamu, isteri kamu juga mempunyai hak atas kamu. Jadi apabila hak kamu telah disempurnakan, maka hendaklah kamu menyempurnakan hak mereka termasuklah memberi makanan, pakaian dalam suasana kasih sayang, tempat tinggal dalam suasana kasih sayang. Bagi nafkah ni bukan bagi saja, tapi bagi dengan suasana kasih sayang. Tuan perempuan kena tahu tu hak dia. Kalau orang perempuan tak redha bila suami tak bagi, kalau perempuan itu tu tak reda maka suami tu berhutang sampai ke hari akhirat. Allah. Tu yang bahayanya. Dan nafkah ni tak semestinya mesti 10000 sebulan, tak semestinya. Kalau dia mampu bagi RM30, RM30 lah. Dan orang perempuan kena reda. Jangan menyusahkan suami. Dah suami kemampuannya setakat itu. Bersyukurlah suami mampu bagi banyak tu. Kan? Kalau suami bagi nah, yang nah, tak adalah banyak sangat, ambillah. Hampar. Terus susah saja dalam envelope tu abang, setakat RM20, tak payah bagilah jangan cakap macam tu kan abang ni abang bagi RM20, ni abang duit minyak ada tak? macam mana abang? saya ni tak apalah abang abang ni macam mana duit minyak abang? tak apa, abang hari ni abang boleh bagi sikit abang bagi sikit, besok abang ada lebih, abang bagi lebih doakan abang ya, eh? abang tak pernah putus doa saya untuk abang Ma. saya kena lakonkan biar you paham. faham ha, kan? Saya kan you all lebih mudah memahami drama daripada cakap-cakap biasa kan? Betul, Tapi drama Melayu sekarang tak boleh tengok semua tak elok lelaki ni. Lelaki itu lelaki jahat. Perempuan itu tentu-tentu lelaki jahat. Wanita syurga. Neraka lelaki ni semua. Apa hal entah. Kan? Ha, Macam-macam lah. Semua mengutuk orang lelaki. Tak apalah. Kita sabar je lah. Dalam Dewan ni pun semua wanita ramai. Ah. Laki yang ada pun duduk belakang sian yo. Allahuakbar. Pakai baju sama pula caterer ke apa? Ah ya, dah <cangor> macam tulah tak apa. Jadi macam tulah. Oh custom. Pakai custom ya. Sorry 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 sorry. Allahuakbar. Allahuakbar. Macam tulah. Merendah Be diri orang custom ni. Bagus dia. Nah hmm, hmm. tu dia. Jadi mana kata tulah dia. Hmm, bukan senang cabaran hari ini dah berbeza-beza. Nengok tak hari keluar pula dekat dalam media sosial. Child free. Perempuan-perempuan kan? Dia kata, saya tak nak anak. Anak ni menyusahkan. Hmm. Nengok tak? Ha. Hmm. Orang ni yang bercakap tu dia lahir dalam buluh betul. Dia lahir pada pokok buluh. Dia tak ada mak ayah tu. Tak mak ada ayah ada buluh. Mak ayah dia. Ha. Hmm. Kalau dia kata anak ni menyusahkan, mana dia menyusahkan mak ayah dia. Betul. Rupanya grup child free ni ada kaitan dengan satu grup lagi sekarang ni iaitu grup swinger. Apa tu? Grup swinger ni sekarang dah boleh luasa di negara kita Malaysia yang mana pasangan-pasangan ni dia bertukar-tukar. Contohnya dia buat majamuan, panggil gerugan 7 8 pasangan, makan-makan apa semua, kemudian sebelum tidur dia ambil orang isteri orang ni, dia ambil isteri orang ni, ambil orang ambil isteri orang silang-silang macam tu, nak ubah selera katanya. Betul, ini masalahnya berlaku di kalangan orang Melayu bagi Islam sekarang keadaan dia. Allah ha, dan dia, Allah dia Allah. boleh bermaksud. macam ni okey malam tadi ha tak borak macam tu lagi oh gila dah saya so, nak cakap kan ha tu sebabnya sekarang ni makin makin banyak petanda-petandanya tu sebab orang perempuan kena jaga diri baik-baik jaga diri baik-baik kan -baik. dan begitu juga kalau kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bermaksud sesungguhnya isteri-isteri ahli syurga menyanyi untuk suami-suami mereka dengan suara yang sangat indah jangan risau kita suara kita jadi indah bila dalam syurga besok. Allah. Dan di antara lirik yang dinyanyikan oleh ahli syurga ialah kami adalah bidadari-bidadari yang baik-baik lagi cantik-cantik. Kami adalah isteri-isteri untuk lelaki yang mulia. Kami memandang dengan segala kegembiraan dan kebahagiaan kepada suami-suami kami. Kami adalah wanita-wanita yang kekal abadi tidak akan pernah mati dan sentiasa gadis. Kami sentiasa damai dan tidak ada rasa takut. Kami sentiasa ada di sini dan tidak pernah pergi. Hadis wa Ibnu Tabrani. Tetapi hari ini ramai wanita-wanita sanggup untuk menjual suaranya wajahnya, tubuhnya semata-mata untuk dapatkan harta dan kemewahan. Allah. Dan berhabisan mengeluarkan wang untuk mengekalkan kecantikan. Dan sedangkan mereka tahu bahawa satu hari nanti kita akan tua, ditimpa banyak penyakit dan akhirnya mati. Betul tak? Betul. Kita akan mati. Yang isu kecantikan yang sebenar hmm. ni dalam hati kita. Kita tempahlah baju secantik mana pun sampai satu tahap baju lagi lawa pada orang sampai satu tahap berpapan-papan kau bawa balik kan. Ha, pergi tempah, pergi GM Kelang. Ha, ka GM, jap-jap GM. Jap-jap pergi nilai tiga. Tangkap, habis kan dengan papan-papan bawa balik. Kan sampai masanya kita akan tua. Bukan cakap orang perempuan orang lelaki pun sama. Sampai masa kita akan mati. Takut mati, mati. Berani mati pun mati. Ya, jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sihat sebab mati tak syarat sakit. Betul. Ada orang tu jalan-jalan jalan-jalan bab jatuh dalam lubang dalam gila. Gila pun tak dalam macam tu. Orang ingat ni konfem mati, ni confirm mati, confirm, confirm. Sekali orang tarik pakai tali, jabatan bomba dan penyelamat tarik cek nadi dia, hidup lagi. Lepas tu orang bagi masuk, oh terjaga. Uh, oh, kenapa bang? Kenapa? Lepas tu dia kata, "Bang, hebat bang. Kenapa? Kenapa?" Dia blur lagi. Kenapa? Abang jatuh dalam lubang dalam gila bang, tapi tak mati bang. Ya ke? Mana lubang tu? Dia tinjau lubang tu langsung mati. Tadi jatuh tak mati. Sebab dia tengok lubang tu mati. Nak cakap apa? Kan? Kita oh, jangan suka-suka cakap orang ni confirm ni. Kita pergi hospital kan? Nak ziarah kan? Kita pergi kita tengok macam macam orang pakai oksigen tu. Dia berjalan, shiit, kita berlalu. Aku rasa tak besok lusa ni. Kata. Yeah. Yang bercakap tu sedap dia bercakap. Keluar daripada hospital, tak pandang ke kanan, kena lenyek ke teksi tu, dia mati. Yang yang pakai oksigen tadi yang macam asin tu dia. Yeah. <laughs> nak cakap apa? Itu sebab jangan kita suka-suka tengok. Oh, betul. Kita tak sangka. Betul tak? Hmm. Ha, elok dia. Kalau orang takkan tak nak kahwin. Kita walaupun tua, hati kena muda orang tua tu umur 75 tahun kahwin dengan budak 25 tahun budak perempuan tu baru kat butang pertama mati orang tua tu sebab jantung dia tak ditahan, tahan berdebar Allah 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 mati tak saya tak cakap, cakap orang sini orang tempat lain orang sini okey. ya ya nak cakap apa Allah oh, orang malam pertama bau minyak wangi kau bau minyak angin kenapa <laughs> Allah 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 Allah, Allah. Allah, Allah. Aduh. Uh. Mana sakitnya bang? Mana sakitnya bang? Ya betul. Kan. Tapi kita sebagai isteri kena sabar kalau dapat suami setua itu. Bukan. Suapkan makan. Emang nak suapkan ni suap. Suap abang. Kenapa? Itu telinga. <laughs> Menyuap pun salah alamat. Loh, sini bang. Sini bang. Sini bang. Lailah. Kan itulah tak. Betul lah kadang-kadang ada orang, kenapa dah tua-tua cari pasal nak berkahwin lagi. Ada. Tapi kalau dah jodoh nak buat macam mana? Betul tak kan? Jodoh, tak salah. Tak, tak, tak salah. Tak salah. Mengandung pula. Betul-tua mengandung. Haa, oh, Mana pergi Kak Gayah tu? Yang geng AIM blok ah, mana tahu ada. Mana pergi dia? Bukan dia? Kau tak dengar ke cerita dia mabuk? Dia mabuk dah kawan. Rezeki. Itu rezeki Allah bagi kan? Jadi itu sebab kita kata wanita yang paling malang adalah wanita yang paling yang tersalah pilih suami. Sebab hidup seorang wanita bergelar isteri adalah mengikut acuan suaminya. Betul. Tapi kalau pilih suami, jangan ganggar. Sabar. Tenang. Abang, abang kena jadi suami, abang kena jadi suami yang baik. Kita sesama nak masuk syurga. Kan? Macam tu, lemah lembut. Jangan enggak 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 ngomong puan ni. Kadang kat sini nampak eh, lemah lembut. dekat rumah la ilaha illallah. Bukan main lagi sama datang. Susah-susah. Balik rumah. Dia nak pecat tudung tu. Kemang, kemang kemang Pakai baju binatang tu. Boleh cari habitat. Mula marah anak. Pergi mandi. Ha, lazim, no, no, no. Satu lorong dengan suara tu. Ya Allah. Ha. Kenapa kau gelap? Mana berlaku? Ya betul. Kan? Dengan baju kedawa yang tak tutup, tak cover ketiak. Bau baeng. La ilaha illallah. Betul. Itu dia cerita dia. Kenapa lah kan? Betul. Tapi cik, jangan ganggang-ganggang dengan hmm. suami. Abang, abang kena jadi imam. Abang, abang tak pandai. Tak apa, bang. Kalau tak pandai, kita belajar sesama. Tak apa kita jumpa dengan Ustaz Kumar yang baca doa hari tu. Dia mesti boleh hajar kita. Okey, Abang. Macam tu. Ini. Abang, jadi Imam. Jadi Imam. Abang, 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 -ab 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 tak. Tak Duduk belakang. Pakai telekong. Apa hal pula jantan tu pakai telekong duduk belakang. Kau janganlah buat macam tu. Aduh. Allahu pakai So, um... <laughs> <laughs> Bini pakai telekong terjulur janggut. Ilah -ilah. Allah, <laughs> jangan. Janganlah <laughs> buat bangang macam tu. Jangan. Okay? Bak kata perumpamaan isteri adalah cerminan suami. Bagaimana baik didikan sang suami akan ditunjukkan oleh isteri. Begitulah sebaliknya. Kerana itulah jadi tanggungjawab suami memberikan ilmu agama. Itu sebabnya tanggungjawab suami bukan hanya memberikan. Dia nafkah dua, nafkah kena bagi. Nafkah zahir, nafkah batin. Nafkah zahir itu makanan, pakaian, tempat tinggal. Tapi nafkah batin termasuklah. Ilmu agama. Termasuklah. Bukan hanya yang atas katil sahaja. Tapi termasuklah juga memberi didikan agama. Jadi kalau tak boleh nak mengajar isteri tentang ilmu agama, jangan halang isteri datang pergi belajar agama. Itu penting tu kena faham. Cantik suamimu, cantiklah kamu. Elok suamimu, eloklah kamu. Beriman suamimu, maka berimanlah kamu. Ahli syurga suamimu, maka kamu jua ahli syurga. Begitu jua sebaliknya. Wahai sang suami, jika kamu merasa isterimu sangat leceh menyusahkan, keras kepala atau sebagainya, Maka itulah diri kamu sendiri sebenarnya. Kamu yang telah mengajar, membentuk dan menyebabkan dia menjadi seperti itu. Lelaki yang hebat bukan yang dapat mengahuni perempuan solehah. Tapi lelaki yang mengahuni wanita biasa dan berjaya membimbingnya menjadi perempuan solehah. Ha, jadi macam mana nak raih syurga dan sebuah hadis Rasulullah SAW. Maka nak tengok bagaimanakah wanita itu menjadi idaman syurga. Sampai kata sebut wanita idaman syurga. Yang mana Nabi beritahu, maukah kamu beritahu Mahukah aku beritahu kepada kamu tentang isteri-isteri kamu termasuk dalam penghuni syurga? Itu wanita yang mencintai suami, mempunyai anak yang ramai dan selalu meminta maaf kepada suaminya. Sekiranya dia menyakiti atau disakiti, dia segera berjumpa dengan suaminya dan memegang tangannya lalu berkata, Demi Allah, aku tidak akan tidur sebelum kau redha kepada aku. Hadis riwayat An-Nasai. Nampak tu? Cintai suami. Mempunyai anak yang ramai. Jangan kesian bila suami kata on tak on. On. Faham? Oh. Ini ada ada. Dah cukup cukup. Cukup tiga je kita. Cukup cukup. Empat je. Dua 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 dua, dua je. Tutup kilang, tutup kilang. Jangan suka-suka tutup kilang. Sebab suami ni kan, kalau kita tutup kilang macam mana pun kena bincang dengan pengurus. Pengurus kalau jumpa tapak baru jangan main-main. Cawangan baru dibuka. Jangan main-main. Itu sebabnya bincang baik-baik dengan pengurus. Betul. Kadang, kadang suami ni saya banyak dapat rungutan. Orang perempuan ni kadang, kadang bila dia ada kedudukan sikit, dia ada jawatan, gaji dia okey, dia fikir dia boleh buat decision. Kesian orang lelaki. Siang garam, kerja custom jawatan tinggi dalam AIM contoh eh Tansik, contoh kan penceramah kononya. tapi dalam bilik minta macam minta sedekah bila dalam bilik Cuma garang kat luar eh boleh ah macam oi cuma makan tu kan main lagi dalam bilik tolong dalam gelap tu tolong saya dengan kau so. Allah. Yang faham-faham, tak faham tak sudahlah, taklah kah. Allah. Hmm, jangan. Kesian suami. Nen, Allah. Bunyi sayup. Siapa tu Budak mana yang gitu? Ha. Tolong. Kan, ada orang perempuan ke mah? Nanti lah, esok lah. Penat lah. Balik ceramah, tahu tak? Penat, penat, penat. Saya jadi MC lagi contoh lah contoh. Contoh. Contoh, contoh. <laughs> kena juga tu ha. MC. Penat nak penat penat ni kepala. Besar besar lain kali tak ada kerja lain. Lo ilo tak ada kerja lain cakap dengan suami. ya, tu nak mentok suami dia dia lagi meningkat usia lagi dia punya keinginan lain. Betul. Dia kadang belayan mesra tu. Uh -uh. <laughs> betul sian. <no>. Ha. <laughs> Iyo betul kasihan orang no, lelaki. Ni. Orang um, perempuan kan Nabi pesan Layanlah suami kamu walau di belakang unta sekalipun Tapi janganlah sesaja cari belakang unta tu <laughs> Maksudnya bila suami minta Okey Jangan pakai Jangan cakap clear sangat takut anak perasan Yang jom kita tut. Astaghfirullahaladzim hmm, Pakai kod rahsia Contohnya pakai kod mos Sayang Apa dia? Istri punya tret tret oke. Okay. Mana yang jantung jadi faham. Tapi jangan pakai kod yang sama aje. Takut anak perasan juga. Sayang tret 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 anak kata long tok long. Lepas mak kata tret tret tak lama tu mesti ayah masuk dalam bilik bini. Tahu. Ah ya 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 Dah tahu dah. Faham pakai kod rahsia. Eh? Nampak anak ramai, seronok betul. Rajin beranak, ya Allah wabah. Betul tanya lama orang -orang. Siapa yang anak dia cecah 8 orang kat sini? Tak ada. Alhamdulillah oh, steady. Wah. Wow. Siapa yang 9? Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Anak dia 9 orang. Satu mak 10? Tak ada. 11? Tak ada. Okey, bagus. 8 eh? Jadi masih on ke tahun dah tu? On, on, on. On. Oh, steady. Steady lah. Apa senang betul punya hati. Betul yang lah yang digelar. Oh. Betul, macam tu semangat. Macam tu semangat. Betul. Ha, besok anak dah besar-besar. Kanak sepuluh orang. Masa tu dah ada grup dah. Grup WhatsApp family. Akum. Assalamualaikum. Sekarang ni dah pun masuk 25 hari bulan. Ibu nak beritahu kepada anak-anak ibu masih ada yang masih belum bank in duit bulan ni. <silence> anak 10 orang, seorang 500 jadilah. 5 500 kali 10 orang tak 5000. Bawah tu hashtag. #sila abaikan notis ni sekiranya bayaran telah dibuat. <SILENCIO> <SILENCIO> Macam hayat AIM kau. Ha nampak tak? Ha baru steady. Nampak. Betul. Kemudian Selalu meminta maaf pada suaminya Bila last minta maaf dengan suami? Astaghfirullahaladzim Serentak jawapan kau Last year Minta maaf dengan suami setiap hari minta maaf Kita buat salah tak? Kita buat dosa tak? Tadi aku lalu tadi pun kau dah buat dosa Kau mengumpat tak kena perlahan Aku lalu tadi dengan Tuan Saifu semua jalan Kau boleh cakap tingginya Aku maafkan Aku ke depan kau ngumpat lagi Dalam TV nampak tua kan kau hajar Tuan saya maafkan ha. Minta maaf Abang minta maaf Deep Jadi bila kita minta maaf hari-hari Barulah pagi raya okey ha. Abang minta maaf tau kalau saya buat salah hari ni Yelah abang pun sama Jadi bila pagi ayah, bang Semak Raya mak Aziz Batin Kalau saya silap minta maaf tau ya, Dah abang dah lama dah maafkan Oh steady Tau Abang minta maaf tau Kalau buat salah hari ni Yelah Abang pun sama Orang lelaki jangan belagak pula Bukan tahu aku siapa Betul apa banyak dosa kau hari ni Tak boleh lah Orang lelaki pun sama Yelah gosok ubun-ubun isteri dia Yelah Dia gosok Yelah abang pun sama Minta maaf okey. love you I Love you too I Love you more ha. Macam tu ini dijamakkan dosa tu setahun. Itu yang cakap dah tak jelas pagi raya tu. Abang. <tell> Abang. <tell> tak apa yang kau cakap pun tak tahu. <tell> yang suami pula. Tak apa-apa kau cakap aku ampun ni <tell> Lepas tu terkeluar pula tu. Lepas tu bang. Saya tu ambil duit abang seribu. Suami nak. Bila? Tapi sebenarnya salah tak ambil duit suami seribu. Kau lah yang ambil. Salah. Mana pula tak salah. Dahlah suami kau bos AIM. Dia simpan duit tu amanah nak bagi dekat berapa blok nak bagi. Hilang duit tu. Minta dulu jangan main ambik. Kena ingat. Faham? Faham. Ingat tu. Apa pinjam-pinjam? Pinjam. Nak agak pinjam tu. Pinjam lain. Pinjam kau cakap lah nak pinjam. Kan? Bang tak ada duit bang. Macam mana ni? Nak apa-apa nak pakai? Tak banyak pun. <laughs> Yelah nak ambil lah. Ada duit suruh bayar. Kalau tak ada duit, tak ada duit. Abang halalkan je. Hmm, sayang abang. Pasal duit. Orang uh, uh. Bung perempuan ni, abang ambil ni RM50. Ambil isi minyak abang. Ambil. Eh tak apalah. Abang, abang duit tak ada. Kan ambil RM50. Abang sayang saya ke tidak? Ambil RM50. Eh, ini kalau isi minyak motor melempah kan. Abang, lebih tu buatlah makan, minum. Yalah, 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 yalah. suami pun bawa motor. Itu tengah okey tu. Dua, tiga hari lepas tu bergaduh. Kau tengok dia sebut. Abang dah lupa eh, masa saya bagi pinjam itu Dah bagi pinjam pula ah, Itu tu kau kata kau bagi ikhlas Beza dia Kan Dan begitu juga Dan memegang tangannya lalu berkata Pegang tangan saya demi Allah Aku tidak akan tidur sebelum kau reda kepada aku Nampak tu perempuan Hmm. Dan orang perempuan Boleh Minta maaf Dan pegang tangan suami abang Saya takkan lepaskan tangan abang Saya takkan tidur Selagi mana abang tak redor kepada saya Sayang Oh, macam sebiji macam Jaludin Hasan. Sayang. <laughs> you tidak ada katakan... <laughs> Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al -raga, selesai videonya dan itulah tadi yang disampaikan oleh Ustaz Syamsul Debat ya guys ya. Buka aib suami selepas cerai. Allahu akbar. Memang kebanyakan di luar sana juga begitu ya guys ya. Dan semoga kita dijauhkan akan hal ini. Setelah mendengarkan ceramah daripada Ustaz Syamsul Debat ini, semoga kita lebih baik lagi ke depannya ya bisa istilahnya menahan supaya kita tetap menjaga rahasia ya. Uh, apabila kita sudah bercerai dengan uh, pasangan kita Macam tuh ya guys ya Jangan sampai saling menjelekkan Itu kata, kata samsul debat ya guys ya Karena ya begitu ya guys ya Yang terjadi sekarang itu Di apa namanya itu uh, Selebriti-selebriti dan orang-orang terkemuka Itu banyak juga yang seperti itu ya guys ya Jadi kayak artis-artis uh, gitu kan Setelah diwawancarai Oh iya ini, ini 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 Dan lain sebagainya Like that lah Jadi semoga ini menjadi tambahan wawasan dan Pengetahuan bagi kita semua. Semoga bermanfaat dan jangan lupa like, share, komen dan subscribe kepada channelnya Ustaz Sam Sulubat. Saya Pemenududri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.